Assalamualaikum sahabat, bertemu lagi dengan channel Selat Fishing. Nah, ini kami target nak jaring udang tapi tengok tadi gelap tak pun nampak ini baru perasan macam nak turun angin tunggu je kalau dapat pergi kan baru kita buang tak kita patah balik. Ini tengah tunggu tengok. Okey. Kat belah sana tu ada orang tu. Dia pun tengok. Okey sahabat. Kami dah balik Di sana tu dia gelap dia dah dah hujan tu sana. Di sini je ada berlain lagi Kat sana tak ada. Sana tu mungkin hujan lebat. Balik dulu tengok. Biasanya kalau hujan lebat angin tu mati sekali lalu tak tahu, tapi tak tahu macam mana sekarang tu. Lagi pun air masih pasang lagi ni. Dalam ada satu jaring udang. Lepas tu air surut surut. Kalau dapat pergi yang air surut deras ke boleh try. Kalau tak ada lah. Tak ada kan tukar plan petang Terima kasih menonton. Okey sahabat, kami naik sikit tengok. Kalau boleh pergilah tak naiklah. Belah laut tu dah hujan tu rasanya sebab kapal dah mula tak nampak. Ni kapal paling tepi sekali dia masih nampak lagi Gambar laut semua dah nampak, dah hujan. Tadi yang pergi ada 4 buah yang nampak tapi termasuk kami Tapi ada 2 termasuk kami, 2 dah naik, ada 2 lagi. Ada 2 lagi kat laut tu. Tapi dia pun belum buang jaring lagi rasanya tu. Ada 2 biji rapat-rapat. Mungkin tengah menunggu rasanya. Tunggu jadi ke tak jadi angin. Sebab tengok ni macam hujan lebat. Ni sekarang tenang air. Ombak tak besar Ni kalau mandi pun sedap. Saya punya bendera Palestin itu masa ombak besar tu dia tertanggal tapi dapat ambil lah, cuma tak pasang Okey sahabat, ni dah mula turun tengok bendera ni dah turun dah. Pokok pun
Paus sebelah ni dah pergi ya. Antara dua dalam laut dah. Tapi nampaknya masih menunggu ya. Masih belum patah balik. Ni kalau jadi hujan berlebat ni. Okey sahabat, hujan sangat lebat sekarang. Pantai tadi lagi lebat ni kami dah balik. Lepas hujan kalau dapat pergiah. Okey, Assalamualaikum. Okey sahabat, ni lepas angin keadaan lepas angin tadi. Itu acik yang tak balik tadi. Dia seorang ya yang buang. Yang lain tadi orang semua dah naik darat. Ni orang dah mula datang balik Ada sana. Ada 5-6 buah ini ya. Ini dulu pun dah buang. Tadi hujan, jadi angin tu tak apa-apa kuat Tapi masih ada angin lagi ya. Tapi tak kuat Ini berapa kami. Sahabat, kami dah tarik Dah tarik lebih kurang separuh Udangnya tak berapa banyak Ada juga, tapi jauh-jauh. Satu dia tak besar, halus. Nampak petan angin. Sini dalam dalam 25 depa. Tarik memang berat sikit tambah angin lagi Okay, satu jaring kami ni dia berat daripada tempat lain batu dia ni. Sini batu dia 60 6 hingga 70 sejengkal. Kebanyakan tempat lain kalau dengar pada diorang kata 40, 50. Kalau guna batu lama 70. Kalau batu baru 6. Nak ikan banyak
sesuai untuk buat ikan kering ni. Ikan ni. Ikan duri. Ada apa atas dekat sini dulu. Kat belakang ni. Apa? Atas tengah. Boleh. Awak. Habis yang Selat? Betul mana dia? Ha? Buat plastik nanti simpan dalam plastik. Habis. Alhamdulillah. Sekarang Lampung lah. Yang gak balik Yang okay ni
Ni kosong. Tak semua kosong. Kalau kena habis belang ah. Habis. Tak banyak. Oh, cantiknya berusaha ni. Oh, hidup belang. Ya, mana dah? Betul sini. Betul sini benar-benar jangan. Betul balik dah aduh. Sabar ni. Orang pun sekarang kurang balang kan? Kurang kan? Apa pun kurang. Ini je lah rezeki hari ni Tuh. Ya.